Saya ingin bertanyakan kepada pihak Yang Berhormat Exco soal berkaitan dengan ada cadangan untuk mengadakan pilihan raya untuk PBT. Adakah Kerajaan Negeri Selangor bercita-cita ataupun berhasrat untuk melaksanakan pilihan raya di pihak PBT? Soalan saya. Terima kasih Tuan Speaker. Menteri KPKT pernah menyatakan bahawa Kerajaan Persekutuan berhasrat untuk mengadakan pilihan raya kerajaan tempatan dalam 3 tahun. Jadi Kerajaan Negeri masih menunggu keputusan daripada Kerajaan Persekutuan. Bagi Kerajaan Negeri, kami menyokong penuh pilihan raya kerajaan tempatan.